Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Bishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Summa amma ba'd. Qala al-mu'allif asy-syekh al-'allamah Abdul Al-Albani rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Kata musannif Syekh Abdul Qadir Al-Madini, pasal yang ke-6 dan pasal yang ke-7 pada menyatakan dua tangan dan dua kaki. Ketahui olehmu bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan ia bagi engkau akan dua tangan dan dua kaki kerana beberapa manfaat, yang bangsa akhirat dan yang bangsa dunia. Maka adapun segala manfaat akhirat, maka mengejarkan engkau dengan keempat-empatnya akan segala pekerjaan kebajikan, seperti berjalan kepada masjid dan kepada tempat belajar ilmu yang memberi manfaat, dan berjalan kepada tempat perang sabil dan tempat mengerjakan haji dan umrah, dan berjalan kepada ziarah dan menghubung rahim dan yang lain daripada segala ibadah yang dikerjakan dengan dua kaki. Baik, kata alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala sekali lagi kita dapat berkumpul pada malam ini. Kemudian Allah Subhanahu wa taala beri kekuatan kepada kita semua, beri rahmat kepada kita semua untuk terus melakukan amal ibadah kebajikan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi malam ini kita sambung pasal yang ke-6, ceraian yang ke-6, dan pasal yang ke-7, ceraian yang ke-7. Dia sambung dua sekali malam ini, 6 dan yang ke-7, iaitu pada menyatakan dua tangan dan dua kaki. Sebab tu dia join sekali, dua tangan dan dua kaki. Ini di antara dua anggota yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada setiap manusia, merupakan antara anggota-anggota yang amat penting. Semua anggota-anggota ni disebut di dalam Al-Quran. Kalau kita kata tangan, tangan Arab kata yadun, yadun. Antara surah yang kita jumpa dalam ayat tabbat yada, tabbat yada abi lahabin wa tab. Tabbat yada, binasa, yada, dua tangan, dua tangan Abi Lahab. Itu di antara kita kata perkataan yadun lah yang ada dalam Quran. Banyak lagi lah kita jumpa aidihim. Aidihim tu pun masuk perkataan dia, mana tangan lah, dua tangan-tangan. Yang tu jamak orang panggil. Kalau asal tadi tabat yada tu, dia asal dia yadani. Dia ada kaedah dia lah. Kena buang nun tu, tinggal alif dia. Makna jadi dua tangan. Mestilah Allah Ta'ala nak cerita dua tangan, kan? Kan nak cerita satu tangan, dua tangan. Bila Allah Ta'ala sebut mana dengan perkataan yang banyak, tangan-tangan manusia, dia pakai aidihim, jamak daripada yadun tadi. Aidihim wa arjulihim, aidihim tangan-tangan mereka, kaki-kaki mereka. Begitu juga dengan kaki lah. Kaki Arab kata rijlun, satu kaki. Tentu Allah Ta'ala tak akan sebut satu kaki, kita ada dua kaki. Rijlun, rijlani, dekat-dekat sama dengan rajulun, dengan silap baris, dia beza baris tu. Kalau kita kata kaki, baris di bawah, rijlun. Lepas tu jim tu mati, rijlun. Kalau kata lelaki, ra baris di atas,
Jim dhamma rajulun. Rajulun. Baca rajulun, abak kaki. Kataan sama aja. Kata rajin lah. Arab ni dia begitu, silap bagi. Ada dipikul lain. Baik, jadi tangan Allah Taala sebut, begitu juga kan kaki Allah Taala sebut di dalam Al-Quran. Abak kata di antara anggota kurniaan Allah yang maha penting. Sebab tu kata musannif rahimahullah taala Syekh Abdul Qadir Al-Mandili, ketahui olehmu, peringatan kepada kita semua. Kau ingat semua, mana kau kena tahu Allah Taala menjadikan bagi engkau dua tangan dan dua kaki kerana beberapa manfaat yang bangsa akhirat dan yang bangsa dunia. Ini sebagaimana yang fasal-fasal yang lalu lah. Fasal yang keempat, yang ketiga, mesti dia akan hubungkan setiap anggota yang Allah Ta'ala bagi itu, dia mesti ada faedah dia kita guna untuk dunia kita dan juga untuk akhirat kita. Gabungan mesti ada. Kita kata bukan maknanya anggota dia bagi itu untuk dunia aja, tapi sebenarnya untuk akhirat juga. Baik. Maka ada pun segala manfaat akhirat, maka mengerjakan engkau dengan keempat-empatnya akan segala pekerjaan kebajikan. Jadi dia kata segala manfaat untuk akhirat ni, maksudnya untuk kita bawa saham kita, gunakan kita kata dua kaki, dua tangan ni nak bawa pergi ke akhirat. Di antaranya dia sebut di sini seperti berjalan pada masjid. Berjalan ke masjid. Itu kita tengok kaki ya dah. Berjalan ke masjid. Jadi berjalan ke masjid ni dia antaranya kita kata makna faedah dia, manfaat dia untuk akhirat kita. Hak kita duk main ni. Maknanya bukan kita kata saja-saja main, kita kata untuk abang dunia aja. Buat abang orang kata aku, kita kata nanti buat aku nak buat keluri, orang pakat di rumahku, buat contoh tu nak angkat nikah anak aku kan dia kan. Jadi aku duk main masjid ni, orang main lah rumahku, tu imam tu pergi lah. Bukan pasal itu sebaliknya kita kata habuan nak pergi di sana nanti habuan nak tanam di sini, kita kata yang kata mazra'atun lil akhirah, tempat bercucuk tanam kita untuk nak bawa pergi ke akhirat. Tu yang Nabi kata dunia ni mazra'ah, tempat bercucuk tanam. Jadi maknanya kalau siapa nak habuan akhirat, dia tak boleh tolak dunia. Maknanya takkan ada dunia kita kata yang boleh membawa kita kata kita nak pergi ke akhirat. Mana mesti kena ada dunia. Sebab dunia sebagai jambatan dia. Jadi kalau orang tolak dunia tu dia salah. Kita kata dia nak buat apa habuan atas kita kata alam akhirat kalau tak ada dunia. Baik, jadi yang pertama dia kata di antaranya kita kata pergi ke masjid dengan menggunakan dua kaki kita. Dua tayar motor. 4 tayar kereta kita kata. Kok lori kau tak Bawa kereta besar jadi makna semua tu kita kata ambil lori yang kita guna tu pun esok dia sebagai bukti kita kata. Sebagai bukti bukan hanya kaki kita aja. Tu kita kata makna kenderaan yang kita guna tu kan. Tak kira lah kan buat generasi anak muda ni buat dengan kita kata buat naked bike lebar apa kan. Dia beli hebat tu sampai masjid. Jadi kita kata harta yang baik bukan guna untuk lab saja, lab sini ya kan. Tu yang tanya Ustaz Umar Umar okey kata Umar pakai motor dia bang kau panggil sepak long bang nak 50 cc tu duk jual motor dia tak boleh dah ada jual depa tu banyak-banyak sangat pun depa tu kita pun habis buat lain lah. Mana geng-geng tu banyak yang tak apa nak ambil kisah nak bapak sebayang je. Kok cinta bodoh sama dia dah kan. Tapi kalau kita kata guna untuk kebaikan, kita kata untuk kebajikan, kita kata tak masalah kita kata bukan masalah, kita kata pandai-pandai kita olah, kita kata. Baik, jadi yang pertama dia kata berjalan ke masjid. Kita tahu memang berjalan ke masjid ni kaki kita tu Allah Ta'ala Nabi sebut dalam hadis. Bagaimana riwayat Ibnu Mas'ud pun, siapa yang ambil wuduk dengan sempurna, dia ambil wuduk dia dengan sempurna, kemudian dia pun keluar berjalan kaki ke masjid,
Di antara dua kaki itu Nabi sebut, kita kata dalam hadis tu, satu kaki kita kata satu kaki menghapuskan dosa, satu kaki itu kita kata buat pahala kita. Maksudnya bagi naik darjat pangkat kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Satu tolong hapuskan dosa, satu lagi kita kata naik darjat pangkat kita di sisi Allah. Di sisi Allah. Tak apalah kalau kita taala ni mana kita nak jalan kaki kan. Tapi kita kata kaki dia kira lah, kaki motor pun. Kan maksud kaki motor duk lek tau Jadi dia ambil kira lah, Allah Taala ni maha bijak lah, kita tak tahu kan, kita tak pandai bijak. Dia pandai-pandai kira kita kata. Di mana setiap kaki yang kita langkah tu, satu langkah hapuskan dosa kita, satu langkah lagi naikkan darjat kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kelebihan kita kata Allah Taala kurniakan kaki pada kita. Bukan saja dalam mata samalam cuti mulut Nabi atau aku maki benar bukan betul aja kan. Dia kata untuk buat kebajikan masjid kan, kita kata tempat-tempat yang memberi manfaat pada kita. Okey, jadi seperti berjalan kepada masjid, ke masjid tu, dan kepada tempat belajar ilmu yang memberi manfaat. Begitu juga dengan dua kaki kita tu, kita main tempat-tempat mengaji, tempat-tempat belajar, tempat-tempat ceramah, tempat-tempat forum yang kita kata, tempat-tempat orang buat pi yang mulai tahu mana kita pun selapak pi mana kita tahu kan orang ni orang lorong tapi kita kata yang memberi manfaat kita kata. Jadi kita lihat ini pun di antara kelebihan. Bukan saja-saja penat lelah kita tu, kita terpenat lelah kita tu dia ambil kira oleh Allah. Bahkan dalam menuntut ilmu ni dia kata mana kita bergerak dengan dua kaki kita ni untuk cari ilmu yang bermanfaat. Nabi sebut dalam sebuah hadis, Nabi kata man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata man salaka tariqan, siapa yang berjalan tariq, mana melalui jalan-jalan. Jalan mana kita kata yaltamisu fihi ilman, dengan niat dia nak cari ilmu yang bermanfaat. Tak kira lah sambut tahun baru pun Ustaz Zaid terus main di Padang dulu orang panggil Padang BFC kan, ulama tu masuk kan dulu orang panggil Padang lah pi saja orang kita kata bukan masjid, bukan dia masjid pun kita kata bukan surau, tapi kita kata nak cari ilmu yang bermanfaat. Tak cerah tempat mana apa orang buat, kita kata tanpa padang bola mana apa, tiba-tiba orang buka jadi tempat bermanfaat untuk menuntut ilmu. Kita tengok apa balasan kita tengok Nabi sebut kan, man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allah Taala mempermudahkan jalan kita untuk ke syurga. Itu balasan yang kita tengok. Tak ada sia-sia kita tengok. Kaki yang kita guna tu kita kata sebagai kita kata untuk korban kita, untuk pengorbanan kita kata untuk nak dapat benda yang lebih mahal di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, bila sebut kaki ni kita tengok antara perkara yang lain pun kita lihat sebelum yang dalam yang ni pun ada lagi kita kata pasal apa di antaranya kita kata dalam Islam ni kira suruh kita ambil berat dengan kaki ni. Baik, kita tengok dalam hadis-hadis Nabi yang lain, dia merupakan salah satu menyebabkan berlaku dosa besar. Kaki dosa besar. Kita lihat di antara Nabi sebut 7 dosa besar Salah satu Nabi kata lari daripada medan perang. Lari daripada medan perang. Bila lari daripada medan perang apa saja? Guna kaki maksud itu Nabi sebut lari daripada medan perang. Bila lari daripada medan perang ni dikira sebagai satu dosa besar, sebabnya kita kata dia bagi hilang semangat orang lain semua. Bagi hilang semangat orang lain semua, kita kata untuk berjihad, untuk berjuang, kita kata untuk mempertahankan Islam, habis orang lari semua. Pasal apa? Pasal ikut na'udzubillah lah kita kata, pasal individu yang tertentu dia lari daripada medan perang, akhirnya orang lain pun tak semangat, orang patah balik. Sebab itu dikira sebagai salah satu dosa besar. Dan sebab dia juga kita tengok ulama sebut mana dia bagi hilang roh jihad kat orang. Roh jihad tu kita kata
orang pun tak ada semangat, maka orang tinggalkan jihad fi sabilillah. Ini sebab kita kata kaki itu betapa penting. Sampai dia kira-kira di sini termasuk salah satu dosa besar. Dalam Quran pun kita tengok yang Luqman Al-Hakim, nasihat pada anak-anak, ada pun kita tengok dia kata wala tamshi fil ardi maraha. Wala tamshi fil ardi maraha, jangan kamu berjalan di atas muka bumi ini dengan perasaan bangga. Bongkok. Dengan rasa kebanggaan diri dia, kita kata. Ini salah satu kita kata juga Allah Ta'ala sebut dalam Quran, tamshi, mana berjalan. Tak berjalan dalam keadaan kalau kata tunduk tawaduk, rendah diri pada Allah, tak apa. Tapi berjalan dengan perasaan bangga, bongkok. Yalah, kita tahu semua orang berjalan macam mana. Masing-masing ada style dia. Jauh orang orang sederhana macam mana, orang kaya macam mana, orang miskin macam mana. Ada yang style masing-masing lah. Ada orang kaya berjalan saya, orang miskin pun ada. Tak boleh kenal. Tapi kita boleh tahu lah cara berjalan orang tu. Kita tengok Nabi bila berjaya menawan kota Mekah, Nabi masuk berjalan dengan keadaan tunduk, tawaduk, merendah diri kepada Allah. Walaupun dah dapat kejayaan, walaupun dah menang, dapat mengalahkan musuh-musuh Allah, dapat tawan Mekah, tapi Nabi masuk ke Mekah itu dengan perasaan merendah diri. Sebab tu Allah Ta'ala larang. Berjalan, janganlah berjalan kita kata dengan kebanggaan. Dan satu lagi pun saya nak tengok, tulis tu tengok pesan tumit line merah yang kedua, line merah yang kedua bagi sama yang tu. Memang kita tengok bak kaki je tu. Tu bak kaki juga. Sebab tu Nabi pesan kan bak saf pun. Bukan kata masjid kita je pesan. Tu hadis yang saya lepas apa jadi kita tengok Nabi sezaman kita berjasa pesan dalam tu. Nabi tegur, kita tengok sahabat pun yang tak samakan saf, yang bagi renggang saf, yang nak bagi renggang, nak bagi dekat dengan kita kata, semua guna apa? Guna kaki. Sebab tu kaki penting tau. Hinggakan basuh kaki pun boleh. Wailul lil aqab, celaka bagi orang yang basuh kaki tak kena pukul lagi. Baik, masuk lain-lain lah, muka ke tangan kan, Nabi sebut satu sudah lah. Nampak pentingnya kita kata anggota-anggota yang Allah Ta'ala kurniakan kita tu, apatah lagi kaki ni kita tengok. Sampai Nabi pesan kita tengok suruh rapatkan saf kita, sebab tak mau bagi kita kata syaitan masuk celah-celah tu. Dan di sana juga Nabi tegur, di antara punca kita kata kita berpecah belah di antaranya, kita tak mau rapatkan saf solat kita. Jadi mana tak terimpun hati-hati kita. Salah satu sebab di antaranya kita kata. Okey. Baik, jadi kita sambung lagi. Dan berjalan pada tempat perang sabil. Perang sabilillah. Perang kita kata berjuang untuk jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak ada perang apa lah. Negara kita kata yang terpaksa perang, kita kata musuh-musuh Allah, kita kata. Jadi mereka menggunakan kaki mereka untuk perang fisabilillah. Ini semua makna fadilat dia cukup besar. Dan tempat mengerjakan haji dan umrah, kita mengerjakan haji semua, sa'i ke tawaf, semua menggunakan kaki. Begitu juga dengan umrah. Dan berjalan kerana ziarah, begitu juga menggunakan kaki kita untuk ziarah sesama orang muslim, sesama kita kata orang Islam kita kata. Ini pun di antara kita kata perkara yang amat dituntut dalam Islam kita. Ialah tak kira lah orang sakit, kata orang sakit, kita katakan orang sakit pun sampai Nabi sebut kalau kita bicara orang sakit 20,000 malaikat bersama-sama dengan kita. Malaikat mana 70,000 malaikat tu berserta dengan dia ikut kita tu, sebab kita niat kita nak bicara orang sakit. Mana ketika tu kalau kita tolong berdoa pada orang sakit, insya-Allah malaikat tu tolong amin, kita kata. Jadi itu kelebihan. Dan menghubung rahim dan yang lainnya daripada segala ibadah yang dikerjakan dengan dua kaki. Jadi nak menghubungkan silaturahim, hubungan adik-beradik, kita kata nak bergerak satu tempat, nak pergi satu negeri, kita kata dengan anugerah kaki Allah Ta'ala kurniakan kita. Jadi kaki itu kita tengok bukan saja-saja kurniaan Allah,
tapi dia merupakan di antara jalan untuk kita melakukan amal ibadat, amal kebajikan. Dan seperti menghilangkan yang mungkar, jadi tangan lah. Dan seperti menghilangkan yang mungkar dengan tangan, dan menulis akan ilmu dan berjabat tangan dengan orang yang soleh. Ini kelebihan tangan pula. Tangan apa ada di antaranya kita tengok? Menghilangkan ataupun mencegah yang mungkar dengan tangan. Dengan tangan kita cegah kemungkaran, perkara-perkara maksiat, perkara-perkara yang dilarang, yang dicegah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini penting sebab tu Nabi kata man ra'a munkaran, siapa yang melihat benda-benda mungkar, falyughayyirhu bi yadihi. Yang pertama-tama Nabi sebut hendaklah ubah dengan tangan. Itu penting. Ini makna power ni. Yang kedua pun Nabi sebut mana? Dengan lidah kan. Faman lam yastati' fa bi lisanihi. Siapa tak mampu dengan lidah dia, makna dengan mulut dia. Kalau tak mampu juga dengan hati dia, fa bi qalbihi wa dzalika adhaful iman. Tu tingkatan-tingkatan. Masuk tangan ni kan boleh nampak je kot. Kalau boleh nampak tu kemas tengok. Wali sungguh. Elak orang pun boleh tahu. Jadi makna tangan ni dengan makna yang lebih luas. Dengan makna yang lebih luas, bukan kata sekat tumbuk, kat boleh nampak. Kita kata kat kerati ke apa, kita kata kita guna tangan kita ni, kita boleh mengubah kemungkaran dengan zaman lah ni. Kita tengok baik berlaku di Mesir ke, kita tengok dulu Mursi, Dr. Mursi mengubah, kita kata mengubah negara Mesir dengan kita kata rakyat dia menggunakan tangan, menggunakan tangan. Itu makna tangan ni maksud dia dengan kuasa. Makna dengan kuasa. Bukan boleh duk pergi tumbuk orang, duk pergi guna pistol tembak. Dengan zaman lah ni kita tengok mana nak ubah. Dengan cara kita kata guna kuasa tangan. Ubah daripada Mubarak mai kepada Dr. Musi, kita tengok dengan cara pilihan raya. Dengan cara pilihan raya ubah dengan tangan. Itu cara dia. Aku ubahlah, kita tengok Mubarak punya tu naik Mursi, ni main naik ni belak Mursi sisi. Itu min jahat kan. Saya terima hari ni tengok lah ni apa Telegram lah wahab WhatsApp Telegram lah tengok pelajar kita di Mesir nak masuk pintu Azhar kena tembak seorang perempuan kembang dia ada tak kok ada hak dapat dah lah mantap tak lah saya ada kau daripada Mesir tak kita doa lah mudah-mudahan budak tu panjang umur lah. Babak situ mana jantung dia pun lemah kan. Tengok memang darah ni budak perempuan. Tapi mengaji tu. Tapi mengaji. Ni kita kata samsing-samsing ni. Saja cari kacau. Cari kacau nak abang kata orang hak cara Islam ni buat kerja tak elok, kita kata. Sedangkan orang buat kerja cara elok. Buat kerja cara elok, kita kata menggunakan makna kuasa rakyat. Kuasa rakyat kita kata memilih, akhirnya kita kata naik lah cara sah. Tapi kita tengok ada tangan yang jahat. Ini nak buat kata makna tangan ni, sebab kita kata pentingnya makna kaki tangan tu. Pada buat kaki tangan tu makna cukup dalam Islam ni, jangan kita duk ambil kira kata tak ada penting apa lah tangan kaki ni. Tangan kaki ni amat bernilai. Maknanya Allah Ta'ala kurnia kat kita. Tangan kita tengok inilah nak mengubah dunia, nak mengubah sebuah negara. Ini perkara yang realiti lah. Kita semua kena faham lah. Saya tuan-tuan kata ni nak cerita negara apa pula kan. Sebab ini kita nak buat kata kuasa kita. Ini saya tengok, saya baca di Duanti tulis dalam sinar tentang nak buat apa ni hak rock lah, efek di Putrajaya. Putrajaya. Dia tulis situ, kita tengok. Dia kata awak pemimpin-pemimpin ni tak erti ke, tak faham ke, di bawah kali pun ditulis akhir tu dia kata
Tak faham ke, tak kerti ke, dia kata JAKIM tak ada kan, nak pergi tanya JAKIM dulu, dia tahu. Dia kata apa yang cyber apa kita kata hard rock. Hard rock apa? Hard rock cafe tu buat, dia tahu orang akan ralik, leka, minum. Dia kata 95% kita tahu makna dia. Orang di Putrajaya tu dia kata orang Melayu Islam je. Islam kita. Siapa yang nak jadi mangsa, dia kata. Yang nak jadi mangsa orang Islam kita. Budak-budak muda. Budak-budak muda. Tu penting tu kita kata. Peta KAR 6101 kancil lampu tak padam. KAR 6101 kancil lampu tak padam. Tu makluman lah, ikut nak start tak boleh lah. Kata buat ada orang dalam tak apa. Okey itu kita sebut tadi, kita kata pentingnya kita kata kuasa tangan manusia. Dalam Quran ni bab tangan pun banyak kita tengok. Zaharul fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Zaharul fasadu fil barri wal bahr. Berlaku, Allah Ta'ala kata, nampak dengan jelas kerosakan yang berlaku fil barri, di atas daratan. Begitu juga Allah Ta'ala kata fil bahri, di lautan. Sebab apa kata Allah? Bima kasabat aydin nas, dengan sebab aydin nas, tangan, dengan perbuatan manusia. Jadi kita tengok dengan perbuatan manusia tu, kita tengok sama ada buatan manusia baik, akan elok manusia. Kalau makna perbuatan manusia tu dengan kita kata tangan-tangan dia kuasa dia, kita kata dia buat aja tak baik, maka manusia semua akan rosak. Ini pentingnya kita kata yang Nabi sebut. Yang pertama-tama kita tengok nak ubah kemungkaran, fabiyadi, dengan tangan. Waktu kita bagi saya pesan pada diri saya, ada pada tuan-tuan semua, jangan kita menganggap tangan yang Allah Ta'ala bagi pada kita, dengan kuasa tangan yang ada pada kita ni, kita anggap benda yang kecil. Tak ada apa-apa lepak tanggung, tak tanggung apa jangan semua tu ada hubung kait, ada kaitan. Sebab apa? Dengan tangan-tangan. Allah Ta'ala tak sebut satu tangan, aidihim yang saya kata tadi kan. Aidi itu makna jamak. Orang ngaji orang putih kata plural dia. Dia tak abang yadihim, satu tangan dia pak. Tak, makna dia tangan-tangan manusia. Kalau kita kata di Malaysia ni nak mencorakkan Malaysia, tangan-tangan kita. Yang nak mencorakkan Putrajaya, tangan-tangan manusia yang ada di Putrajaya. Jadi itulah kita kata umumnya seluruh dunia. Kita kata di Malaysia khusus pun kita kata nak bagi manusia kita kata aman ke, nak cari kita rahmat Allah ke, kita kata dengan menggunakan kita kata kuasa tangan manusia. Sebab esok kita tahu dengan tangan ini akan dipersoal jawab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sejak malam Jumaat pun kita baca kan, al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Itu selalu kita sebut, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Khatam, apa yang dikhatam, ditutup mulut. Mulut yang bercakap, wa tukallimuna aydihim, yang bercakap tangan-tangan mereka. Tangan-tangan manusia. Itu salah satu ayat lagi. Itu ayat yang sering kita baca. Ayat yang lain pun Allah Ta'ala kata, yauma tashhadu alaihim, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum. Pada hari itu Allah Ta'ala kata tashhadu. Tashhadu itu kita asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Yauma, pada hari itu, tashhadu, apa yang bersaksi? Tashhadu alaihim, yang bersaksi ke atas mereka, yang jadi saksi kat mereka.
bukan orang lain, bukan manusia, tetapi alsinatuhum. Alsinah ni mana? Lidah-lidah mereka, lidah-lidah mereka. Yang kedua kata Allah, wa aidihim, dan tangan-tangan mereka, tangan-tangan mereka. Ini ayat-ayat lain di surah, dalam surah An-Nur. Yauma tashhadu alaihim, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum. Tangan-tangan mereka, kaki-kaki mereka. Siapa jadi saksi kita kata tadi? Ini Allah Ta'ala kata saksi. Saksi sebab apa? Makanu ya'malun. Makanu ya'malun, apa yang mereka lakukan, apa yang mereka buat. Maka yang jadi saksi lidah mereka, yang jadi saksi tangan-tangan mereka, yang jadi saksi adalah kaki-kaki mereka, kaki-kaki mereka. Ini penting kita kata. Sebab itu kita kata perkara yang kita buat di dunia ni, dia berkait dengan dosa dan pahala. Bila berkait dengan dosa dan pahala, maknanya kita nak bawa pergi ke alam akhirat yang akan diperhitungkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu penting, takutlah. Takutlah wahai kita semua. Kita kata setiap apa tangan yang kita buat, kan? Kaki yang kita bergerak, kita kata lidah yang kita bercakap, mereka ni esok jadi saksi ke kita. Kita tak boleh nak kata apa masa tu, kan? Hanya mengaku. Mengaku saja di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Dan seperti menghilangkan yang mungkar dengan tangan dan menulis akan ilmu, begitu juga tangan tulis ilmu. Dan berjabat tangan dengan orang yang soleh. Tangan kita tulis, orang yang kaki menulis tu alhamdulillah. Orang meninggal pun, dia meninggal pun macam kita tengok Syekh Abdul Qadir Menjeli ni pun, dia meninggal pun tapi buku dia masih kita duk mengaji, duk belajar. Ni kita kata ilmun yuntafa'u bihi, ilmu yang memberi manfaat. Tahun 1307 dan ni 1435. Berapa lama lah kita tengok. Beri manfaat dengan guna tangan, penting kita tengok. Okey. Imam Nawawi kita tengok sampai tak ada kahwin. Tak ada kahwin, dia aja menulis. Menulis kitab yang kita tengok. Berapa banyak kitab dia? Riyadhus Salihin, Hadis 40, Al-Azkar lah, macam-macam kitab yang kita tengok. Walaupun dia mati, tapi seolah dia tak mati. Orang tak sebut, kita tak sebut lalu. Seolah dia hidup. Okey. Kemudian lagi, dan berjabat tangan dengan orang yang soleh. Tangan kita berjabat tangan dengan orang yang soleh tu, orang sobat tu, man safahani, yang Nabi kata siapa yang boleh bersalam dengan aku, berjabat dengan aku, Nabi kata orang tu akan masuk dalam syurga. Qala Rasulullah SAW. Kena hari ni ada orang kata macam ni tak apalah kita kata, tapi nak abang bersalam tu. Salam orang esok orang kata bersalam tak dengan Tok Syekh ni, kata esok jadi saksi, jadi saksi. Kita kata makna kita biasa berjabat salam dengan orang yang baik-baik. Mudah-mudahan mana mereka boleh tolong kita. Tidak kita baca doa apa, Allahumma ahina bil iman wa amisna bil iman wa ahsyurna bil iman, Allahumma ahina bi hayatil ulama wa amisna bi mautis syuhada wa ahsyurna fi zumratil awliya, dan himpunlah kami dengan wali-wali Allah. Mudah-mudahan dengan kita berjabat salam dengan mereka, kita duduk dalam majlis-majlis mereka, ada orang yang soleh di sana, esok pun kita akan berhimpun dengan mereka, orang yang soleh. Okey, berjabat tangan dengan orang yang soleh dan yang lain daripadanya, daripada orang yang soleh. Kita kata ulama-ulama kita kata, orang alim kita kata, orang yang baik-baik, yang siapa pun orang baik-baik, daripada segala ibadah yang dikerjakan dengan dua tangan, dan yang lain daripadanya, makna daripada kita kata disebut tadi, salam dengan orang yang soleh, menuntut tulis ilmu, cegah kemungkaran dengan tangan, dan apa saja dengan tangan yang kita boleh buat ni. Macam saudara Wahab kita kalau pasang kita kata kamera ni, kita kata benda tak baik lah, benda baik orang boleh tengok, orang boleh tahu.
Walaupun kita tak popular macam Ustaz Azhar terus pun macam Ustaz mana pun, tapi kawan-kawan dia kata, oi, kau nak tengok Syekh kita ni ada dalam YouTube, ada juga kawan-kawan pun Hak Langkawi pun macam ni ada dalam YouTube, ada agaklah jadi siapa yang kerja? Tangan inilah tangan yang Wahab guna ni, kita tengok dapat manfaat kita kata apa saja kerja untuk siap untuk bilai kita kata apa saja kita imam kita kata semua kita katanya kita buat kerja orang tanam pokok apa bidang saja kita kata dengan tangan kita buat kerja kebaikan kita kata, maka semua boleh habuan kaki kita sebagai pahala insya-Allah. Okey. Dan ada pun segala manfaat dunia, maka iaitu berusaha dengan dua tangan dan dua kaki itu pada mencari harta benda. Dua tangan, dua kaki kita usaha untuk cari rezeki kita, untuk dapat habuan. Alhamdulillah semua nak cukup Waalaikum. Tak nikah ya? Tak buat nikah orang nak nikah saya. Baik semua budak ni. Ngaji England, balik. Tu jumpa malam tu di masjid semua je ya. Habis dah kuliah dia pun ngaji dengan pak dia. Saya ada satu program lagi tengok. Tak balik ke? Kasut saya ustaz. Kutu dia balas. Kutu balas kutu dia dah semuanya ya. Kasut naik Nike. Kau main latih budak-budak tu yang tahu cerita wah bagi kasut tu bersepah. Dia kata nak buat larian dakwah untuk anak-anak buah dia ni. Dia tak. Maknanya sambil lari tu kan. Bagi lari salah apa salah apa dia tak. Kita kata tu kaki tu kata kaki boleh guna macam-macam tu. Idea orang kata generasi lah ni tu. Yang kita kata berfikiran positif yang baik tu kita tengok. Yang tu pun kita tengok larian pun dia boleh buat cara dakwah. Tu dia abang ustaz, mungkin saya nak buat pula untuk orang perempuan pula macam ni. Tak faham nanti saya kejap kita tahu kat dia. Tu ada seorang hamba Allah cerita kat saya. Dia kata sebenarnya apa kenal dia pula ni. Dia metrik sini apa kata kenal baru masuk mat Zat. Lepas ni pun bagian pensyarah akademik kami duk cakap pensyarah Cina dia tak pernah sebut pun panggil dia suruh masuk Islam. Dia main berapa hari dia kata bila nak masuk Islam. Dia kata pensyarah Cina dia kata bila nak masuk Islam dia dengar lama. Dia kata kami duk sembang lama dengan pensyarah Cina tu, kami tak pernah sebut ajak dia masuk Islam, tapi dia main berapa hari dia sembang dengan kami semua. Dia kata bila nak masuk Islam lama dah juga. Kata bagus saja dia betul dah terang. Jadi itu kita tengok nak abang kata larian tadi boleh guna. Generasi muda yang kita kata Nabi sebut 7 golongan yang boleh dapat naungan pada hari kiamat nanti. Dia ada 3 orang kawan dia. 3 orang kawan. Depan ni duduk dia England. 2 orang lagi, seorang Melbourne, seorang ni tak pasal nak. Tapi bila depa balik depa akan bertemu 3 orang. Yang boleh saya jumpa tu nak buat qiyam mulai apa semua. Tengok ada depa cukup menarik. Kita tengok anak muda yang semangat Melbourne tu dia dapat UVM punya beasiswa buat jabatan tu tak belajar terbaik tu pun saya jumpa dia pun masa pergi Australia tu dia belajar bahasa Arab pergi kat Tok Syekh semangat kita kata alhamdulillah kita mudah-mudahan kita mau generasi macam tu lah. Okey. Dan segala tujuan engkau dan memelihara engkau dengan dia daripada mudarat. Dan juga dia ingat kepada kita sini daripada mudarat seperti lari dengan kaki daripada binatang yang binatang buas-buas. Kaki boleh juga guna untuk lari daripada binatang-binatang buas. Bukan kata mana dia main tempat masjid kita kata binatang buas tu guna kaki juga manfaat kita kata abang dunia kita. Dan seperti menolak dengan tangan akan kejahatan orang yang menerkam ia akan digak. Orang terkam kita pun pakai tangan kita. Belajar before di kondo ke apa. Tadi saya cikgu seorang tadi. Dia tengok rotan baru cikgu kan. Rotan bagus apa? Besar tengok, besar kan. Kita cikgu tu pergi dah. Dia pun ambil. Ringan ustaz. Dah buat azab tak ringan. Tu dia pegang. Dia tangan kiri kan. Dia saya kata main nak try. Saya pegang tang ujung. Pegang. Dia kata bukan gitu ustaz
Penggang rotan ni dia ada cara dia. Ada cara dia kata kena 3. 1, 2, 3. Tali yang kita pegang. Jadi ada lebih. Dia baru sedap. Tak lah. Itu dia kata ni belakang ni tak ganggu ah. Dia kata sebenarnya ada cara tu. Jadi kita bagi tu ni. Bila ada orang nak kacau ke belakang, dia main nak kacau hak ni lah guna untuk. Ada cara juga banyak. Hak lebih tu guna untuk nak tepih ke belakang. Hak yang dia ni. Hak yang ni untuk bagi ke belakang dia tak. Macam tu lah. Okey, jadi kita tengok tangan juga. Dia kata makna untuk tolak orang yang menerkam dan bermula mensyukurkan nikmat kaki dan nikmat tangan ini bahawa engkau pakai akan keduanya kepada segala taat. Ini kita ulang macam itu juga. Macam mana nak tunjuk kita bersyukur, berterima kasih dengan nikmat tangan dengan kaki? Dengan kita melakukan ketaatan kepada Allah. Buat segala baca kebajikan, buat baca kebaikan, buat baca-baca yang bermanfaat. Semua guna tangan dengan kaki kita. Itu tunjuk tanda kesyukuran. Baik. Kemudian lagi, dan engkau pelihara keduanya daripada tiap-tiap maksiat. Dan kita pelihara daripada maksiat. Tangan-tangan kita kata, kaki-kaki kita. Maka jangan engkau menyakiti dengan dua tangan engkau yang akan jadi haramkan pada syarak menyakiti. Itu juga tangan kita, dia kata jangan kita menyakiti orang. Macam tadi kita tengok mana salam. Salam pun kita tengok kena jaga. Jangan salam kita kata pada benda-benda yang diharamkan. Ni salam tu suka kita India bagi. Boleh tak boleh tahu? Kita puluh lah nak darah kita ke bini kita dan bagi orang salam kita kata. Tu semua nak dia buang kita kalau salam orang perempuan yang solehah sama solehah tak apa. Ini semua mudarat. Boleh mudarat. Kita tahu ada hukum yang boleh membenarkan. Tapi kita ni pun mudah. Orang kata Iran lah, pun Syiah tak betul kan. Akidah dia tak betul. Tapi kita tengok bila makna pemimpin luar negara orang putih, perempuan nak salam dia salam dia kita tengok dia tak salam kan. Bukan kita nak fikir orang kata Syiah dia tak betul. Tapi kita kena tengok itu kita yang kata Syiah tak betul ni, kita ni India ya. Ingat lagi. Ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah membenarkan Syiah tak benar salam, kita boleh salam. Lagi bagus ni. Betul kita ada. Jadi kita tengok itu boleh antara perkara-perkara yang diharamkan. Sebab tu Nabi berbai'ah. Masa berbai'ah kita kata dengan orang-orang penduduk Madinah, dengan orang lelaki-lelaki Nabi berbai'ah dengan pegang tangan. Tapi dengan orang perempuan Nabi berbai'ah dengan janji sumpah setia. Nabi hanya berbai'ah dengan menggunakan kita kata lafaz mulut saja. Mana kamu semua berjanji pada aku, mana kami berjanji pada engkau ya Rasulullah. Kami tak setia pada engkau ya Rasulullah. Ketika senang, ketika susah, kami bersama-sama dengan engkau. Bukan pegang tangan. Pegang tangan. Syok. Rasulullah boleh ramai lagi nikah. Jadi tidak kita tengok. Okey. Dan jangan engkau khianat dengan kedua akan orang yang dipercayai engkau dengan dia. Begitu juga dia kata jangan engkau khianat dengan kedua akan orang yang dipercayai engkau dengan dia. Dengan kaki kita atau tangan kita, jangan kita buat khianat ke orang. Kita buat perjanjian apa ke. Macam orang tulis. Kalau tulis tadi pun kalau benda yang tak betul kita tengok. Tengok zaman lah ni pula. Zaman Facebook. Zaman WhatsApp lah. Zaman Telegram. Telegram lah Telegram. Pakat tulis dia. Nanti dulu. Tengok kadang-kadang. Kadang-kadang punya cepat kita tak tengok benda tak betul pun. Bawa ni cikgunya kata kena apa? Ambil lah. Hantarlah punya tempat potongan apa? Bubuh. Orang kata gambar lu tak betul pun. Gambar dia luka sikit. Jadi kita kena berhati-hati lah. Sebab tu kita tengok di antara kita kata orang ahli kitab Yahudi yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran kan. Fawailul lil ladina yaktubunal kitab. Tu Allah Ta'ala cerita orang Yahudi lah. Tapi maknanya orang Yahudi itu memang kerja alif lam macam tu. Bila makna ayat tu disebut, dia termasuk kita juga. Quran ni makna walaupun dia habaq khusus sebab turun, tapi kena ambil pengajaran untuk semua.
Mana la bi khususis sabab dia panggil. Mana bukan dengan sebab tu turun. Walakin ibrata bi umumil lafzi. Tetapi yang kita kena ambil ibarat, ambil pengajaran dengan lafaz yang umum. Sebut Bani Israel, tetapi Bani Melayu pun kena, kan? Bani Arab pun kena, Bani orang putih, semua Bani kena. Dia termasuk dalam ayat tu. Dalam ayat tu Allah Ta'ala kata fawailul lilladheena yaktubuna alkitaba biaydihim. Fawailun, semua kita tahu, celaka Allah Ta'ala kata. Siapa ada celaka? Lilladheena yaktubuna alkitab, bagi orang yang menulis kitab-kitab. Allah Ta'ala sebut kitab memang kitab Ta'ala kan, Taurat kan, Injil kan, Zabur, Malik, Selebing kan. Alah ni kita kena tengok keadaan kita lah ni. Kok kita pun buat macam-macam. Tengok tu buat hadis maudhu' lah, hadis reka-reka kan. Itu cerita aku cerpin apa mana cerita-cerita yang kita dah tengok lah ni lah. Hantar WhatsApp lah kita kata kan, Telegram lah kita kata, Facebook kita kata. Takut benda-benda tak betul. Itu Allah Ta'ala abang lah. Celaka bagi orang yang menulis. Tapi lepas dia kata sini menulis dengan khianat. Fawailul lilladzina yaktubuna alkitaba biaydihim, dengan tangan-tangan mereka. Summa yaquluna hadza min indillah. Kemudian dia berkata yang ini Allah Ta'ala punya ni. Takut kadang hari ini mana orang suka jual ayat-ayat Quran, jual hadis-hadis Nabi. Abang ni ayat Quran ni pakai ni daripada hadis Nabi ni. Ini yang berlaku kita tengok. Allah Ta'ala abang dah pesan kat kita dah. Summa yaquluna hadza min indillah liyashtaruna bihi thamanan qalila. Membeli ayat-ayat Allah, menjual ayat Allah dengan harga yang murah sikit kita tengok. Ya Allah Ta'ala abang celaka. Kita pun berhati-hati dengan zaman lah Zaman lah ni kita tengok mari pun dalam paper tulis Duk Kira Hambat I4 lah, IS4 lah, kena buat. Sampai tinggal habis anak pun tak ambil kisah, laki pun tak ambil kisah, bini pun tak ambil kisah lah. Dia duk kira yang tu kan. Lady kan, layan yang tu saja pun tak ada nak buat apa. Tak ada nak buat apa. Kita tengok watok sampai 30 jam. Watok 30 jam. Duk nombor 1 nak apa hak baru punya iPhone lah. Kita orang Islam dengan buat kerja macam tu kan. Buat kerja siap-siap tak apa. Tapi takutnya kita pun berlomba-lomba macam tu juga yang Nabi kata. Berlomba-lomba tak ada apa tu dunia ni. Kita beli-belilah. Besar dah sampai tahap ada tunggu tunggu sampai 30 jam. Kalau 30 jam lah boleh buat qiyamul lail 30 jam semayang kan Allah. Tapi daripada kita buat benda-benda yang macam orang berislam buat, kita pun tu ikut sama. Alhamdulillah. Okey. Kemudian kata musannif lagi, dan jangan engkau pegang dengan melainkan akan yang haram, dan jangan engkau tulis dengan keduanya akan yang dilarang daripada yang memberi mudarat dekat orang Islam. Habis kita sebut tadi lah. Tulis jangan bagi mudarat orang Islam. Belaga apa ni, semua tu yang kita baca tadi. Yauma tashhadu alaihim arjuluhum. Hari esok tu, pada hari kiamat nanti, tangan empat tu, kaki empat lah jadi saksi. Okey. Dan daripada ilmu yang diharamkan seperti sihir. Dan jangan engkau berjalan dengan kaki engkau kepada tempat yang haram dan kepada tempat orang yang zalim melainkan kerana darurat. Begitu juga kaki kita ni dia kata jaga. Jangan duduk di tempat yang haram. Kira kan tempat bar tempat arak kita kata lah. Nampak lebih kerja tempat tu lagi boleh buat kita tengok kaki kita pun boleh elak. Jangan duduk pergi tempat-tempat yang diharamkan. Tempat nombor ekor ke Magnum ke apa kita kata Toto ke. Kadang kita lalu tu ya ni orang kata hai ni pun bahaya. Lebih tu salah pergi kot lain buah piah ada lalu kata ni mai situ bah. Kita tak mau bagi prasangka buruk orang tu kalau boleh elak kita kata. Dan kita takut mana atas lalu-lalu tu kebah orang kata dia ni memang ni bah. Na'udzubillah kita nak sangka nak elak bang kita
nak elak daripada perkara yang kita kata prasangka buruk orang fitnah orang kita kata. Sebab tu dia suruh kita jaga. Perbanyakkan kaki kita bergerak ke tempat-tempat kebajikan. Sebab kita kata tadi, setiap satu langkah dosa kita dihapuskan, darjat kita dinaikkan oleh Allah. Begitu juga tempat orang zalim. Tempat orang duk buat naik orang. Bunuh orang ke kita kata, duk menyamun orang ke kita kata, duk kena orang, kita duk pergi tempat depa semua, duk jeng dengan depa. Lainkan dia kata kerana darurat. Kerana terpaksa, tak apa itulah. Islam kita membenarkanlah. Dia kes darurat lain cerita. Al-daruratu tubihul mahdhurat. Darurat mengharuskan benda yang dilarang. Macam makan benda yang diharam pun dalam keadaan darurat dibenarkan makan. Minum pun kita kata kalau makna darurat dibenarkan kita minum benda yang diharamkan, orang panggil darurat. Baik. Macam dulu cerita lah, Hasan Al-Basri. Hasan Basri kita tengok, saya nama Hasan Basri lah, hidup zaman kita kata Hajjaj As-Saqafi. Bila seorang daripada kita kata penjaga, khadam kepada saja As-Saqafi ni, baju dia koyak, jubah dia koyak, pilah suruh orang jahit. Pi kat orang sengah tu, orang tak mau terus. Oh tak mau. Hajjaj. Kita tahu kan Hajjaj As-Saqafi, seorang yang kata zalim, bunuh orang banyak kan. Sa'id bin Jubair pun dibunuh oleh Hajjaj As-Saqafi. Banyak ulama-ulama. Dan cara nama Islam pun jahat betul lah. Baik, bila jubah dia koyak tu, pakaian hebat dia, orang dia membawa pergi kedai je. Pergi kat kau ni, tak mau. Hajjaj zalim. Pergi kau ni tak mau. Sampai satu kedai, orang tu kata tak apa. Boleh tinggal. Apa kau ni balik lah. Ada orang sanggup nak turun jahit. Rupanya hamba Allah ni pun dia ambil. Dia tak buat lagi. Dia pergi jumpa Syekh Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala. Dia kata, Tuan Syekh, saya ni ada orang main tak jubah. Jubah siapa? Jubah ni jubah Hajjaj As-Saqafi. Jadi saya nak tanya Tuan Syekh dulu lah, boleh tak saya take jubah dia ni? Sebab dia ni semua orang tak mau. Orang kata dia zalim. Ni saya nak tanya fatwa pada Tuan Syekh ni, boleh tak saya take jubah dia? Apa yang dijawab oleh Hasan Al-Basri? Kata Hasan Al-Basri, kalau hang take jubah dia tu zalim, hang pun zalim sama. Hasan Al-Basri kata, fatwa dia kata, Hajjaj tu dah zalim, hang tolong jahit pakaian dia juga, hang pun zalim sama. Duk esok pagi kau tu main ambil ni, tak majlis ni. Ni nak cerita dia habaq di sini ni. Cerita orang yang zalim, kita kata takut kita terlibat sama, kita dapat apa sama. Jangan kita dengar, aku tak apa, aku cari rezeki. Cari rezeki pun kena tengok kita kena parti-parti juga. Takut mana rezeki kita tu masuk barang syubhat. Baik, insyaAllah dan wabi'ah lah ni. Pendeknya segala gerak engkau dan segala diam engkau itu sebesar-besar nikmat Allah Ta'ala atas engkau. Gerak kita, diam kita, semua nikmat Allah. Sungguh duduk tani, duduk tani tak boleh bangkit dah, tak boleh gerak. Allah habis ada nikmat gerak. Andai kata lah kita tak duduk tani pun nak bangkit. Solat, buat Allah kita pun qomat kita tak. Semua tak boleh bangkit. Habis nikmat tu kita dah. Habis nikmat nak gerak. Sebab tu dia kata gerak kita, diam kita tu pun adalah nikmat daripada Allah. Maka palingkan olehmu akan dia kepada taat, supaya adalah engkau daripada mereka yang mengetahui akan nikmat dan mensyukurkannya. Jadi kita palingkan. Kita gunakan nikmat-nikmat tu ke jalan yang baik tu, mana kita termasuk jadi orang yang pandai menggunakan nikmat, pandai bersyukur dengan nikmat Allah. Maka palingkan kebaikanlah, kan paling guna nikmat Allah tak agak kejahatan. Maka diharap berkekalan nikmat itu pada engkau, kerana syukur itu pengikat bagi nikmat. Okey.
Jadi dia kata maka diharap berkekalan nikmat itu. Kita minta ke Allah Ta'ala bagi nikmat kita berkekalan. Dengan cara apa kita kata? Dengan cara kita bersyukur kepada Allah. Bersyukur kepada Allah makna kita nak bagi kekal nikmat kita. Macam orang kita duk minta apa doa tadi, Allah ya muqallibal qulub tu. Ya Allah, Tuhan kami tetapkanlah iman kami tu. Memang kena minta sebab nak bagi sentiasa tetap iman. Bukan makna hari ni saja, esok, lusa, tulat sampai kita mati. Sebab tu kita tikrar, kita ulang kata makna nak bagi tetap iman kita tu. Macam ni juga, pasal apa kita sentiasa Alhamdulillah. Pasal nak bagi kekal nikmat Allah. Sebab dia kata di sini, kerana syukur itu pengikat. Kita bersyukur pada Allah tu dia lah ikat, tak bagi hilang lah nikmat-nikmat kurniaan Allah, dan sebab bagi bertambahnya nikmat Allah Ta'ala kat kita. Jadi bila kita bertambah syukur, la in syakartum la azidannakum, kalau kamu bersyukur Allah Ta'ala kata aku tambah apa lagi. Dan jangan engkau palingkan segala gerak dan diam engkau itu kepada maksiat. Jangan kita gerak, kita diam, kita ada kata kerana maksiat atau melakukan perkara-perkara maksiat, supaya jangan ada engkau daripada mereka yang kafir akan nikmat, artinya tiada syukur akan dia. Mana kufur nikmat. Jadi mana gerak kita, diam kita. Kalau kita bergerak, mana diam kita, tidur kita. Contoh duduk tuan-tuan pada malam ni. Duduk ni kita kata duduk sebagai ibadat. Kita kata duduk dengan mensyukuri nikmat Allah. Sebab kita kata duduk ni mendengar benda-benda yang baik, menuntut ilmu yang bermanfaat. Cuba duduk, kita kata dia dengar orang duduk geling depan kita. India duduk ronggeng depan kita kata. Maknanya duduk yang kufur nikmat, kan dia payah pun. Duduk dengar benda-benda yang melalaikan kita. Tapi semayang budak kita kata. Tu salah diam kita kata. Diam kita tu makna kufur nikmat Allah. Begitu juga bergerak pun. Bergerak kerana nak main masjid, bergerak cari rezeki untuk anak-anak, bergerak untuk tolong kawan-kawan kita. Jadi makna bergerak ke arah kebaikan yang bermanfaat, itu tanda syukur nikmat. Okey, maka sebab bagi ditinggalkan nikmat itu dan sebab bagi siksa yang bersangatan pada hari mensaksikan atas mereka itu oleh segala lidah mereka itu dan segala tangan mereka itu dan segala kaki mereka itu dengan barang yang ada mereka itu mengejarkan dia di dalam dunia daripada segala kejahatan. Ini kita sebut tadi lah. Jadi kalau kita kufur dengan nikmat, dia kata di sini salah guna nikmat, esok dia kata nikmat itu akan ditinggalkan. Allah Ta'ala akan tak bagi nikmat ke kita. Dia tarik balik nikmat. Masa sihat wal afiat, tak ada sakit demam, berkaya raya, tak guna nikmat yang baik. Kaya tu kesenangan nak sedekah, nak guna kita kata sebenarnya nikmat tu kita kata untuk buat kebajikan sebanyak mana, tapi kita tak guna. Bila dia tarik balik, jadi jatuh papa ke dana, jatuh sakit. Masa muda tak guna masa muda yang sebaik-baiknya. Bila ada umur kita dah tua, baru kita nak bijak, kita kata ini dia dah tarik itu. Kita tengok di sini tak boleh nak buat apa dah, dia kata. Melainkan akan disaksikan oleh lidah kita, kaki kita, tangan kita, apa yang kita buat tak elok dulu. Auzubillah min zalik. Kemudian yang terakhir, dan ketahui olehmu bahwasanya memelihara segala anggota yang 7 ini daripada segala kejahatan dan memakainya pada segala kebajikan tiada sempurna keduanya. Kita ulang balik. Dia kata ketahuilah, kita kena tahu segala, dia kata makna bahwasanya memelihara segala anggota yang 7. Habis dah ni cerita beberapa anggota yang kita sentuh, 7 anggota dulu. Dia kata tak akan sempurna, dia kata tak sempurna anggota 7 kita. Tangan, kaki, mual, lidah dulu, telinga, mata, tak sempurna, dia kata, melainkan dengan membersihkan akan raja. Kena bersih raja, dia kata. Apa dia kata nak raja dia kan? Dia kata tak sempurna kaki kita, tak sempurna nak buat kebaikan, nak buat ibadat. Tangan kita pun tak sempurna nak buat kebaikan. Mata kita pun tak sempurna nak buat kebaikan. Mulut kita, telinga kita tak sempurna nak buat kebaikan, dia kata. Melainkan dia kata kita kena bersihkan dulu rajanya daripada segala perangai yang dicela.
seperti riya dan takabur dan dengki dan kikir dan lainnya. Kikir itu kedekut, dan kikir dan lainnya. Dia kata semua anggota kita tu 7 tu, kita kena bersih semua daripada sifat yang kata tadi. Sifat riya, nak menunjuk-nunjuk. Sifat takabur, besar di diri, yang kata berjalan tadi jangan berjalan maraha, bangga. Dengki, kikir, kedekut dan lainnya. Banyak lagi sifat-sifat mazmumah yang kita akan belajar nanti. Baik, dikenaki dengan rajanya itu, iaitulah hati, hati kita. Yang tu dia kata yang kita nak kena jaga. Yang ni yang pokok dia kata di sini. Kalau tadi jaga 7 anggota pun, tapi hati kita tak bersih daripada sifat riya, sifat takabur, dengki, kikir, semua dan sebagainya kita kata, maka anggota kita pun buat ibadat tak cantik. Bagi sedekah pun takut tak main ikhlas, main riya, nak menunjuk. Jadi sebab itu insya-Allah dia kata kita kena belajar lagi akan datang. Kita nak belajar hak raja dia, iaitu bab hati. Bab hati. Walaupun kita nak belajar 7 anggota tu, dah mudah-mudahan kita jaga-jaga. Maknanya dah kita selesai dah 7 anggota tu, maknanya kita nak lalui, kita kata jalan yang paling besar kali, kita nak cuci bab hati kita. Ini kita kata injil kita. Bila injil tu elok, maka kita kata hak tayar nak berjalan, kaki nak berjalan pun elok, tangan gerak pun elok, mata pun elok, telinga pun elok, lidah pun elok, insya-Allah. Mudah-mudahan insya-Allah bila kita pada malam ini bermanfaat kepada kita semua. Kita akan sambung kitab yang kedua pada menyatakan qalbun. Artinya dia kata di sini jantung. Wallahu a'lam bishawab.